Assalamualaikum, hai semua. Okay, kembali lagi bersama saya Afrina. Video hari ni saya nak tunjuk macam mana kita nak buat face mask. Okay, sebelum ni saya pernah juga upload tutorial face mask, tapi tu pattern yang lain. Design dia sama macam 3-ply mask yang kita beli kat kedai tu. Kenapa anda perlu cuba tutorial hari ni? Sebab pertama, saya dah letakkan link dekat bawah untuk pola face mask ni. Jadi tak payah lukis pola, cuma tekan link dan print je pola ni. Pola ni ada banyak jenis. Saya jumpa satu website ni lah, dia ada bagi pola. Ada yang ada pocket untuk filter, tak ada filter pun boleh. Ada saiz juga macam-macam, ada untuk women, men and also kids. Yang kedua, jahit face mask ni tak perlu langsung mesin jahit tepi, okey? Jadi siapa yang ada just ada mesin jahit boleh buat tutorial. Okey, yang ketiga pula, face mask ni ada nose wire. Nose wire tu yang dekat hidung ni kan, yang kita akan tekan dia bagi ikut bentuk hidung kita. Dia memang menepati fungsi face mask. Dan juga bila kita ada nose wire ni, kita tekan ikut hidung kita. Sesiapa yang pakai cermin mata tu, bila bernafas dia tak berkabus lah dekat cermin mata tu. Okay, the best part yang saya suka buat face mask ni sebab dia tak menggunakan fabric yang banyak. Guna sikit je, kecil je, sebab face mask ni kecil je kan. So, apa saya buat ialah bila saya jahit baju, kain lebih-lebih tu, saya buat face mask. Jadi, bila saya pakai satu outfit tu, saya ada face mask yang match dengan saya punya baju lah. Barulah cantik kan kita nak keluar. Okey, pertama sekali bentangkan kain yang kita nak guna untuk jadikan face mask kita. Kemudian kita letakkan pola kita. Okey, kalau anda tengok kat sini, dia ada tulis 1/4 seam allowance. Maknanya dah ada suku inci dah kat tepi ni. Dalam pola ni dia dah siapkan. Jadi kita tinggal potong je ikut pola ni. Okey, disebabkan pola ni dia kecil, jadi saya rasa macam tak perlulah saya nak pin-pin guna peniti kan, macam leceh. Jadi saya gunakan ni pemberat kertas. So saya letak je atas ni. Jadi dia tak akan bergerak lah. So kita tinggal gunting je. Okay. Okay, so kain ni ada dua pola kan. Jadi setiap pola tu mesti ada dua keping. Okay. Sebabkan dia plain, jadi saya sajalah nak tambah manik-manik kat depan ni. Kalau kita macam nak jahit apa-apa atas ni, kita buat dulu sebelum kita cantumkan dia. Sebabnya kita akan jahit kan, nanti akan nampak belakang ni kesan jahitan kita. Jadi kalau kita buat before kita jahit cantumkan dia, kita boleh tutup lah nanti dengan lapisan yang dalam ni. Jadi nampak lagi cantik lah, nampak kemas, nampak profesional lah kita punya hasil kerja kita ni. Okay? Okay, ni saya ada collection of chunky beads yang orang selalu letak dekat tudung tu kan. Ni lah dia namanya chunky beads. Ni kawan saya bagi, dia jual tudung, so ada banyak lebih daripada saya. Jadi saya nak manfaatkan lah kan orang bagi ni. So saya nak letak lah dekat saya punya mask ni. Okay. Okay, saya dah siap jahit chunky bead dekat mask ni. So, kita akan proceed untuk jahitkan dia lah. Okay, step yang pertama, kita akan cantumkan dua side ni macam ni. Okay, kita akan cantumkan dekat lengkung dia. Ini bahagian hadapan lah yang dia punya ni panjang sikit kan. Okay, yang lagi satu ni pula kita cantumkan dengan dia punya pasangan dia lah. Ini kan dia nipis je. Jadi, saya ambil kain cotton. Ni kain cottonnya, dia tebal sikit lah. So saya potong ikut yang bahagian belakang ni, yang dia punya ni pendek sikit kan. Jadi face mask ni akan ada 3 layer lah. Kita akan jahit 4 lapisan ni sekali terus Okay, tadi kan kita dah potong dekat pola ni, dia siap ada suku inci basi kan. Jadi suku inci ni senang je, kita tak payah nak tanda-tanda. Lebar dia tu bersamaan dengan daripada jarum ni sampai dekat hujung tapak ni. Kalau anda tengok nampak kan suku inci kat sini, suku inci. Okay, jadi bila kita menjahit tu, just make sure yang kain ni sentiasa ada dekat hujung ni. Tu dah suku inci dah tu. Okay, untuk bagi lagi cantik kita punya dekat lengkungan ni kan, ni basi kain ni kita tolakkan dia ke tepi sini. Dan kita akan jahitkan dia lah. Jahit dekat atas yang ke arah basi ni
Okey, macam tu. Bila kita buat macam ni, kita punya line ni dia akan jadi lagi firm lah. Dia akan jadi macam tertulang macam tu. Okey. So, proceed yang ni pula. Sama je stepnya, kita akan jahitkan dia. Dan okey, step seterusnya kita akan cantumkan lapisan depan dan belakang. Jadi kita terbalikkan dia. Yang bahagian cantik bertemu cantik. Okey. So saya pinkan. Bila pinkan ni, nampakkan line dua-dua ni. Make sure jarum tu masuk dekat tengah-tengah tu. Supaya bila kita jahit memang akan cantik lah. Line tu dia akan bercantum dengan cantik sekali. Okey. Okey, dah. Macam tu. Bawah ni pun sama ya. Okey, dah siap. Okey, bila kita cantumkan ni, nampak tak macam ni? Dia memang akan tak samalah. Maksudnya panjang dia memang akan ada lebih lah yang depan ni. Sebab dia memang macam ni kan. Pola dia memang macam ni lah. Jadi apa kita nak buat? Kita pinkan siap-siap supaya nanti kita tak jahit terlebih, tak terkurang lah. Okey, jadi saya dah cantumkan layer depan dan belakang. Kita pinkanlah siap-siap kat tengah dan tepi ni. Okey, jom kita jahit lah. Okey, kita dah siap jahit ni kan. Saya suka gunting yang bahagian atas ni. Gunting. Sebab nanti kita nak masukkan besi nose wire tu kan. Jadi bila kita gunting ni, dia akan lagi senang nak masuk lah. Kalau tak, dia akan stuck tau dekat sini. Dia akan benda ni dia akan sangkut kat sini. Jadi okey, potong sikit macam tu. Okey, kita dah siap jahit. So kita terbalikkan. Cantiknya. Cantik kan? Okey, tadi kan saya cakap line tengah ni kita nak cantumkan dia selari dan kita hold dia pakai jarum supaya dia tak lari lah masa jahit. Nampak ni? Nampak tak line tu dia bercantum? Okey, nampak tak? Line ni daripada ini cantuman kan, kain kiri kanan. Nampak tak dia bersambung? So, cantik lah, perfect. Kalau macam ni memang saya suka. Macam kita rasa puas hati lah. Nampak sini pun sama. So, kalau kita nak cantuman kita tu cantik, kita kena hold dengan jarum. Okey. Dan dah siap dah. So, kita lipat dia elok macam ni. Okey. Macam ni kan. So, kita jahit lah. Okey, sekarang kita nak masukkan nose wire. Nose wire ni kita ukur dia 4,5 inci. Okey, ni 4,5 inci tapi saya buat dia dua batang supaya dia lagi supaya dia lagi firm lah kan. Okey, hujung ni dia memang dah curve macam ni kan. Okey, bilah sini pun kita akan ni macam ni. Supaya dia tak, bila dia bergerak, dia takkan tercocok dekat kita punya fabric ni, nanti dia akan terkeluar lah. Okey, ni kan nampak tak? Masukkan dekat dalam yang ni tau. Masuk dalam ni. Ni ada kat sini ada juga. Okay. Masukkan dekat lapisan yang kat sini. Bukan dekat atas ni, masuk dalam ni. Kalau kat atas ni dia akan sangkut. Okey, so kita masukkan. Untuk nose wire ni kan, besi dia saya guna besi gubahan bunga. Kalau nampak orang buat bunga hantaran kan, inilah besi yang dia gunakan tu. Boleh beli kat kedai barang jahit. Murah je, RM1.20 je. Dalam tu ada dalam 30 batang. Okey, sangat murah. Okey, step seterusnya ialah ni kita lipat dua.
dan kita lipat lagi. Okey? Macam tu. Nampak? So, kita jahit. Okey, dah siap. Dia kecil sangat tau, jadi susah nak jahit. So, kita ikat je dia macam ni. Bagi dia secure, okay? Okay. So, bahagian yang tak cantik ni, kita letak dia dekat dalam. Okay. Okay, itu je tutorial untuk hari ni. Kita jumpa dalam next video, insya-Allah. Assalamualaikum. Bye.